saya sokong Cik Man, kita ni bagi sedekah makanan pada kucing-kucing yang terbiar, yang diorang buang tak tentu arah. Nampak kucing, belikan seekor yang goreng tu, bagi itu ya. Lepas tu lama tak kesian, duduk nganga, duduk tunggu kita. Tapi semua orang tahu ada sepak kucing, padahal tak kesian kita pun. Itu jadi tu kesian tu. Jadi lama-lama tambah membuang. Saya pun buat tulisan, buat satu sangka tu belakang tu. Bagi siapa nak buang, mari tak kita tolong bagi makan. Kita pun bagi sekadar mampu aje kan. Ada time negau, kita boleh makan lah lauk-lauk yang tu. Ada ikan, ayam, ada lah. Tapi ada yang tak makan pun, dia makan fresh case ada juga. Kita beli fresh case. Ada yang satu cina nyonya kan, dia bagi makan juga. Kita pun kadang siang kat dia pun tahu apa, dia tahu minta nak makan kan. Tapi saya nasihatkan pada sesiapa lah kalau jumpa kerja, janganlah buat nanya dia, jangan sepak dia. Dia pun hamba Allah, dia dah, walaupun dia menatang kan. Dia bukan minta lauk besar pun, minta tulang kadang, dia tak? Kita kadang buat kereta sepori kereta RM5,000 boleh pula, betul tak? Dah semua make up kereta buat kucing seko ikan pun boleh nak bagi. Kerana sepak lagi, kesian kau kan? Kadang rezeki murah, saya pun Alhamdulillah lah mungkin. Sebab itu saya pun tidak lama dah cik, semua saya ada penyakit. Tapi Alhamdulillah, mungkin doa dia kita tak tahu eh. Dia pun, kita tak tahu ni Tuhan yang kuasa, betul tak? Bagi dia. Itu aja nasihat saya kalau boleh.